Hai assalamualaikum. Salam sejahtera. Selamat datang ke YouTube channel saya, alright. Uh, Samsul Aslam di mana saya uh, mengkongsikan, okay, ilmu-ilmu uh, financial market, terutamanya pasal trading, okay, forex trading, okay, uh, technical, fundamental, okay, uh, psychology trading dan semua ni, insyaallah, okay, untuk membantu korang kukuhkan lagi skill trading korang. So terima kasih yang dah jadi subscriber kita Kalau belum jadi subscriber kita Pastikan uh, jadilah subscriber kita Sebab benda ni pun percuma saja kita buat okay, Kita buat video ni secara konsisten Untuk memberi ilmu-ilmu pengetahuan yang baru Dan berbeza daripada apa yang ada di pasaran sana okay? Sebab Memang kalau kita tengok dekat YouTube kan YouTube the best mini uh, university lah boleh katakan mini college kan uh, gila uh, memang saya pun tengok memang banyak gila channel-channel yang memberi ilmu-ilmu trading tak salah okey tapi saya nak membentuk saya nak bagi yang sangat berbeza daripada apa yang ada okey tapi tak adalah benda ni berbeza sampai kita tak boleh nak pakai dalam trading okey sebab ini memang saya pakailah okey dan salah satu contoh yang terbaik yang kita nak beri pada hari ini adalah konsep trend line okey so ramai uh, rata-rata okey memang pakai trend line sikit-sikit trend line sikit-sikit trend line dalam video ni saya dah sharekan saya punya personal okey Teknik trendline yang saya pakai dalam chat. Adakah saya akan pakai selalu? Adakah saya pakai setiap hari? Okey. Jadi uh, video ni akan membantu korang. Okey. Clear your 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 apa orang cakap. Uh, bantu. membantu lah. Okey. Uh, bantu korang punya soalan-soalan semua kan. Jadi harap video ni membantu. Kalau korang ada soalan, kalau video ni sangat-sangat membantu, jangan lupa untuk. Uh, Subscribe kepada YouTube kita Tekan butang like Tekan notification Jadi setiap kali saya upload video Akan memberi uh, Untuk korang yang terawal lah Okay So hari ni apa yang kita nak belajar adalah konsep trend line. Okay, so kita akan go through sedikit teori. Uh, nota yang simple saya tak nak saya tak nak jadikan nota ni sampai 3 4 page. Okay, nanti korang pun bosan, saya nak terangkan pun bosan apalagi tah korang yang belajar kan. Jadi kita sharekan simple je apa itu trend line dan kita akan go through satu contoh uh, dari dari persepsi intraday sebab saya seorang intraday okey intraday dan juga scalper lah jadi ah uh, saya kadang-kadang pun ada lah swing trade tapi tak selalu sebab swing trade ni dia memerlukan kesabaran yang betul paling-paling Paling-paling sikit pun 6 ke tahun lah kesabaran dia. Okay? Sebab swing trade ramai ingat sehari dua hari bukan swing trade. Okay? Konsep swing trade dia makan masa yang lebih lama daripada apa yang kita uh, jangkakan. So korang-korang tengok uh, kita macam ada setup yang baru dekat sini. Okay? Kita dah ada uh, webcam. Okay? Kita dah ada setup-setup beberapa setup yang baru sebab kita nak improve. Okay, kita punya uh, setup kita untuk memberi yang terbaik. Okay, so seperti apa yang korang tengok dekat saya punya screen ni, okay, konsep trendline. So, jadi konsep trendline ni apa? Okay, kenapa kita nak kena pakai trendline? Wajib ke? Okay, saya pakai trendline, okay, secara jujurnya adalah untuk tengok trend. Itu sahaja, okay. Saya tak suka untuk ramai yang gunakan uh, trend ni, okay. Uh, contohnya dilukis macam ni kan. Lepas tu, uh, bila dia ada macam ni lepas tu dia break out Seorang akan entry kat sini So saya juga bukan jenis orang yang macam tu Okay saya bukan orang yang uh, Entry kalau dah break trendline ke apa ha, Bukan okay Sebab uh, Saya tengok trendline ni dari persepsi yang lain lah Okay dan memang untuk Menengok uh, Melihat Direction market. So, kita go through sedikit teori. Okey. Sedikit nota yang saya dah sediakan ni. Lepas tu kita go through sedikit contoh. Di matawang USD Swiss. Okey. Sebab saya kena cari pair-pair yang memang ada kemungkinan besar boleh berlaku trend. Okey. Sebab tak semua area, tak semua pair kita boleh sikit-sikit lukis trend. Okey. Kalau korang yang sikit-sikit lukis trend, lupakan. Okey. Sebab trend ni uh, kita tak boleh nak lukis selalu. Jadi, kita memang nak ke tak nak. Kena tengok dari mata kasar lah. Okay. So, konsep trendline. Tools yang terbaik untuk melihat market direction. So, secara jujurnya. Ini adalah benda yang paling pertama lah. Okay. Untuk korang yang nak tahu pasal trend. So, uh, trendline ni. Dia adalah tools yang terbaik untuk melihat market direction. Okay. Dan yang kedua bila market terlalu lama dalam satu trend, ia kemungkinan besar boleh reverse, okay? So, bila kita nampak dia dalam satu keadaan mungkin menaik je kan, mungkin menurun je. So, apa yang kita kena faham dari saya psikologi trading, trend ni dia takkan dia takkan selalu dalam trend tu je. Kalau dia menaik uptrend, dia takkan berada dalam uptrend untuk tempo yang sampai bila-bila. Dia memang lama, okay? Kalau kita tengok dari segi persepsi swing trade, mungkin dia boleh daripada setahun, setahun setengah okay, ataupun enam bulan kan dia berada dalam satu trend uptrend ataupun downtrend. Tapi dari segi uh, untuk kita nak tengok Intraday punya persepsi, intraday macam orang berniaga hari-hari kan. Hari ni mungkin trend buy, besok trend sell, loser sell, besok buy balik kan. Jadi kita punya dinamik dalam intraday ni dia berubah-ubah sebab kita ikut keadaan pasaran pada hari ni kita trade besok lain cerita lah ok swing trade ni dia orang tak macam tu dia orang mungkin 6 bulan ke setahun kekalkan satu trend tu ok so uh, bila masa dia ada dalam satu trend bila korang trend tengok trend ni ok sebelum korang tengok trend korang nilai dulu korang ni swing trade ke ataupun intraday sebab swing trade ni kan trend berada dalam satu keadaan 6789 1 tahun okey tapi intraday dia berubah-rubah okey dia berubah-rubah jadi untuk korang nak tengok trend kan mungkin kan ada soalan kat mana saya nak tengok trend okey so korang nak tengok trend ni korang intraday ke korang scalper ha, tentukan benda tu dulu okey tentukan korang ni siapa dulu baru kita boleh tentukan trend okey ia bukan indikator untuk entry macam saya cakap awal-awal tadi okey dan salah satu contohnya bila kita ada uptrend macam ni okey bila market Uh, dalam keadaan menaik kan Dia menaik Lepas tu dia break je Ramai cancel Okay Tapi saya bukanlah untuk Saya bukan orang yang macam tu Okay Sebab saya gunakan benda ni Untuk nak cari direction Okay Untuk kita nak nampak Dia punya direction So saya gunakan uh, trend line ni Bukanlah untuk Sell Ataupun buy Tapi kalau korang Kalau korang Buat benda tu jadi Teruskan Okay sebab ikut selera masing-masing. Cuma apa yang saya nak sampai kat sini mungkin sebagai ilmu, sebagai saya punya personal view terhadap trend line ni, okey. So intraday boleh pakai time frame H4, H1, okey. So kat sini saya dah saya dah cakap lah. Ha, jangan korang tajuk kan nak pakai time frame apa, lama nak pakai time frame apa semua kan. So intraday boleh pakai time frame H4 H1 untuk melihat trend sebab dynamic market macam saya cakap intraday dynamic market dia dia berubah-ubah okey dia berubah-ubah pagi dia boleh uptrend dan malam dia boleh downtrend okey so kita punya dynamic market tu macam tu sekali kalau kita intraday okey sebab ni intraday ni memang benda yang paling berisikolah okey sebab uh, kita trade hari-hari Swing trade ni dia tak macam tu. Swing trade ni kita boleh pakai time frame D1 dan juga W1 lah. W1 bermaksud weekly dan juga daily okay. So kalau kita tengok mungkin dekat daily kat weekly kan dia dapat trend ni mungkin daripada 6 bulan, 7 bulan, 8 bulan mungkin setahun. Jadi dynamic market tu dia tak berubah-ubah macam intraday. Dia berubah bila dia ada satu cycle okay. So satu cycle ni tiap trend satu lagi cycle dia downtrend. So mungkin perubahan cycle tu makan masa okay? tapi untuk intraday dia tak macam tu okay? so ni adalah konsep trendline tools yang terbaik untuk kita tengok direction okay? ha, dan kita boleh menentukan bila market tu boleh reverse itu sahajalah konsepnya cumanya nak tentukan Korang ni nak pakai time frame apa Tentukan korang ni adalah intraday ke Ataupun swing trade ha, Korang jangan campurkan intraday dengan swing ha, Dia tak boleh macam tu bang okay? ha, Dia jangan jadikan macam tu okay? So macam saya cakap ni adalah USD Swiss Kita nak tengok time frame H4 sahaja Untuk education purpose okay? ha, nah, Saya tak nak pergi daily Saya tak nak pergi weekly Saya tak nak pergi H4 Mungkin H1 tu kita boleh pergilah okay? Tapi saya tak nak uh, pergi ke daily dan juga weekly Sebab saya suka tengok keadaan pada H4 okay? Dan dynamic intraday punya persepsi okay? So dekat sini kan Okay, saya akan tunjukkan macam mana kita nak lukis trend line. Mungkin ramai yang cakap, ah, uh, kena touch shadow, kena touch body, kena touch atas, kena touch bawah kan. Okay, so ah, uh, kan sebab korang belajar mungkin diajar, ah, uh, kena touch body, baru dia valid. Kena touch shadow, baru valid kan. Saya tak panggil shadow, saya panggil weak. Okay, weak tu shadow lah. Okay, ah, uh, yang atas ni. Okay. ah uh, dia weak. Dia boleh panggil weak ke shadow kan. Jadi saya memang dengan student-student saya, saya panggil weak lah. So student-student saya pun dia panggil uh, juga. Okay. Alright. So kita kat, kita dekat sini kita boleh pergilah dekat trading view kan. Kita pergi trading view, kita cari trend line je Okay. Simple. Sebab saya benda tu pun saya dah favorite kat sini. Okay. So saya saya akan tengok satu pergerakan trend macam ni. Kita boleh nampakkan trend ni tengah menaik kan. So jadi kita boleh lukis lah trend line ni. Okay. Uh, kita lukis trend line. Alright. So pastikan dia kena wait ke dia kena shadow ke dia kena body tak kisah pastikan dia tak ada dia tak macam ni okey sebab bila dia macam ni korang dah lari sebenarnya okey Ah, ha, dah lari jauh jadi benda ni macam uh, dah tak valid lah bila dia lari jauh kan jadi untuk the best korang pastikan dia sentuh okey sometimes dia boleh sentuh body sometimes dia boleh sentuh weak lah dekat sini kan Ha, dekat sini kita panjang Kita clear Kita nampak kan Jadi kat sini Kat sini kita sentuh body Sini sentuh Tak sentuh tapi Exactly lah kat sini Kita sentuh shadow kan Sini tak sentuh Sini sentuh So Plus minus Dia tak semestinya perfect Okay market tak semestinya perfect ha, Dia kena sentuh je Dia tak ada macam tu Tapi kalau kita dapat Dua tiga sentuhan tu Dah kira okey lah ha, Tu saya punya konsep Dapat dua tiga sentuhan Okay So ni nota penting tips Pastikan Minimum kena dua atau tiga sentuhan okey bermaksud dia sentuh trendline tak kisah body ke ataupun wig alright okey bagi saya macam ni pun dah cukup ha bagi saya dah macam ni pun cukup lah sebab saya memang gunakan satu bahagian bawah je okey ataupun satu trendline je tapi kalau korang nak pakai dua boleh je ha dua korang buat macam ni lah okey ha dan korang rapatkan okey ha lebih kurang macam ni alright ha kemaskan sikit so dekat sini konsep yang sama kat sini sentuh dan kat sini dia tak sentuh Tapi kat sini hampir-hampir lah Lebih kurang lah Jadi jangan jangan uh, argue Alamak dia tak sentuh Satu pips tu tak sentuh kan Jadi ah, uh, it's okay, okay? Uh, take it easy kan Kat sini pun tak sentuh Tapi plus minus dia dalam uptrend yang cantik lah Macam saya cakap okay? Benda ni kita faham okay? Kita faham konsep dia kan Dia berada dalam ah uh, satu trend uptrend yang cantik Sebab dia up Bukan down okay? So dalam video ni saya terangkan pasal Uptrend dah, kan? korang boleh juga kan, pergi balik ke market-market sebelum ni, sebulan lepas, dua bulan lepas kan, dekat trading view ke kan, korang buat balik benda-benda ni, jadi bila korang buat balik-buat balik di market sebelumnya, jadi dia akan repeat balik je pada keadaan masa sekarang, market ni dia repeat-repeat balik je, okay, dia repeat-repeat balik je, cumanya, kita je susah nak profit sebab apa? Sebab emosi lah benda pertama kan. Ramai gagal dekat bab emosi. Lepas tu ramai gagal dekat bab money management. Okay. Alright. So kita kita fast forward sebab saya benda ni saya re replay. Okay. So kita lukis macam ni. Saya boleh. Saya biasanya saya lukis yang bawah je. Okay. Yang atas ni saya tak lukis lah. Tapi sebabkan video ni kan. Sebab saya okay. Saya lukis lah. Alright. So Okay, dia macam ni je. Kita belum tentukan support dan resistance. Okay, sebab support kat sini, kat sini ada je. Okay, so kita nak tunggu dia pecah dulu. Lepas tu baru kita menentukan support dan juga resistance. Okay, so kita fast forward. Ah, ha, Dia belum break lagi. Dia menaik. Okay, alright. Okay, ah, ha, dia masih belum break lagi. Kita teruskan. Alright, alright. Lagi, lagi. Okay, alright. Dia menaik. So kita panjangkan lagi lah trend line ni kan. Sebab dia menaik, kita panjangkan lagi. Okay kita teruskan lagi. Fast forward. Fast forward. Forward. Okay. Lagi. Lagi. Um, okay. So trend line yang bawah ni pun kita kena betulkan jugalah. Okay. Ha, pastikan. Korang jangan ikut keadaan masa sekarang. Ikut previous. Okay. Previous structure yang ni. Okay. Ha, jangan korang pergi. Ha, dia nak sentuh. Dia nak sentuh. Bukan. Dia, dia kena macam ni. Okay. Dia kena ikut yang bawah-bawah. Okay. Bila atas ni dia dia break out bermaksud dia tak respect yang bawah itu je. Dia punya key kat sini. Okay. So saya repeat balik. Dia punya key ni. Okay. Dia kena respect yang sentuhan bawah ni. Sebab tu kita kena ambil dua tiga touch. Okay. So bila dia buat dua tiga touch ni bermaksud market mantul balik. Okay. Ataupun kalau kat sini dia form some kind of rejection. Dia drop. Bermaksud dia membuat higher high, higher low lah. Tetapi jangan buat Okay Jangan korang pergi pandai-pandai Korang pergi letak macam ni Ah, ha, Dia dah pecah ni Okay Ah, ha, Tapi kat bawah ni kan dia dah lari So asalnya dia macam ni Okay Asalnya dia macam ni So kat sini kita biarkan je Cumanya kita buat adjustment kat atas Ah, ha, Jangan korang pergi larikan yang bawah tu So kita fast forward Okay Sekarang ni adalah detik-detik Di mana kita nampak perubahan trend dan lagi satu benda ni dia takkan jadi setiap hari eh. Okay. Ha, kita kena tengoklah market-market ni. Ha, tengok environment dia. Tengok keadaan market tu. Kalau kita dapat set up macam ni kita kena tunggu dia pecah resistant ataupun sorry kita kena tunggu dia pecah trend line. Baru kita boleh entry. Okay. So kita fast forward sekarang ni kita ada break out. Okay. Ha, kat sini kita ada break out. So kita fast forward. Okay, kita kita sedang uh, breakout tapi macam sedang buat retest so kita nak tengok dia akan buat resistance tak okay so dia dah buat satu rejection dia dah breakout dia buat rejection so kita tengok dia boleh drop lagi tak okay so dekat sini dia macam tengah create satu bahagian yang kita panggil dia sebagai support lah okay sebab kat sini market reject okay market reject alright So kemungkinan besar dia boleh reject sampai sini kalau sebenarnya dia drop kan. Okay dia boleh retest balik dekat trend line ni okey dia ada, dia ada satu konsep macam tu lah contohnya kalau kita break out daripada trend line ni okey dia boleh retest balik contohnya ni adalah trend line kan bila market ni dia naik macam ni bila dia break out kemungkinan besar dia boleh retest balik and then drop so apa kita kena buat dekat sini kita kena cari adakah dekat rejection area ataupun dia retest ni ada resistance ada R ada resistance tak okey sebab tu saya cakap saya tak hanya menggunakan trend line sahaja untuk nak entry. Saya akan tetap gunakan resistance. The most powerful tools dalam trading adalah resistance untuk kita set. Okay. Ha, sebab saya memang gunakan support resistance je lah untuk trade. So bila kita ada breakout, kita nak tengok dia ada tak resistance untuk kita nak sell. Okay. Ha, so saya delete dulu yang ni. Kita kita go through kita punya analisis kita. So kat sini kita nampak mungkin kat sini kita ada resistance Alright. Ah ha, ni kawasan ni H4 punya resistance kan. Jadi kita boleh mungkin boleh cakap lah Okay So kat mana kita boleh entry? Saya lebih suka kalau kita dapat break support ni untuk entry sebab dia ada create support dekat sini kan. Sebab apa? Sebab mungkin benda ni boleh jadi fake out. Ah ha, mungkin benda ni kan dia jadi fake out macam mana? Dia keluar Okay, lepas tu dia masuk balik. Jadinya dia keluar, lepas tu dia masuk semula. Macam dia buat kat sini. Tapi dia tak nampak lah tu fake out kan sebab dia cepat-cepat masuk. Cumanya kat sini, kita boleh nampak dia, dia masih lagi berapa? Satu, dua, tiga, empat candle dia dah kat luar. Okay, tapi saya lagi suka kalau dia break support ni and then kita sell. Okay, so kita kita tengok macam mana. Tetapi dia tak semestinya kita kena entry kat sini okey tak semestinya macam tu dia akan ada certain time yang kita boleh entry okey bermaksud kita boleh tengok shift tu dah clear baru kita trade okey so kita tengok ah ha, nampak tu dia tak break sebab tu saya cakap sebab tu saya cakap kita kena tunggu break support sini okey so korang faham tak the key kat sini untuk mengelakkan benda ni jadi fake out kita kena break support ni sebab dia ada bentuk support yang baru fresh lepas dia break out. Jadi dia masuk dia belum masuk lagi dalam trend line. So mungkin ini boleh jadi sebagai kawasan kawasan pullback. Okey, maksudnya dia buat pullback, dia buat resistant and then drop. Dan lagi satu kalau kita perasan kat sini kita ada satu key area, okey, di mana harga boleh reject and then drop. So kita tengok kita fast forward. Ha, dia ngam-ngam dia kat sini dia belum masuk lagi. So kalau dia masuk baru kita kita nampak benda ni fake out. Okay, so sekarang ni benda ni belum fake out lagi. Ha, ini adalah masa-masa dia. -masa okay, ha, right. So apa yang dia buat kat sini adalah breakout retest. Mungkin mungkin dia create resistant lah. Secara keseluruhannya dia create resistant. Mungkin dia breakout retest trend line ni. Dia buat resistant, dia drop. So sekarang ni kita dah ada breakout daripada support ni. Okay, so This is the entry point. So kat sini kita mungkin boleh pergi ke H1. Okay, kita pergi kat H1. Lepas tu kita nampak back candle ni bearish kan. So kita pun boleh lah masuk order. Tapi kita kena tengok lah sesuai tak sesuai market tu tengah, tengah aktif ke tak aktif. Okay. Ah ha, tengah aktif ke tak aktif. So jadi kalau macam ni kita nampak dia pukul 12. Okay. Ha, dia pukul 12 pagi lagi ni kan. Okay. So kita kena tunggu dia create satu lagi structure. Alright. Alamak kena tunggu lagi ke kan dah out Pukul 12 ni bang okay. Pukul 12 ni ramai dah tidur Jadi mungkin kita boleh nampak dia dia drop lagi Bagi dia drop Lepas tu dia buat pullback And then kita sell okay. Sebab kat sini kita dah membuat perubahan trend Intraday okay. So kita nak tunggu lagi Sebab kita tak boleh nak 24 jam depan chat betul Kita fikir logik kat sini Kita tak boleh nak saya cakap saya boleh je entry dekat sini tapi kan ni pukul 12 okey ha, siapa je kan Ha, mungkin kalau orang-orang berfamily dia mesti dah tidur kan Anak dia dah tidur dia pun tidur So dekat sini kita tunggu je lah Kita tunggu je dia membuat shift okay? dia buat, Tak kisah dia drop lagi ke Lepas tu dia buat resistance Baru kita sell So kat sini kita forward je okay? ha, Kita pergi je pagi ke apa ke kan ha, So dia dia dah menjunam ni pun dia, dia slow sebab market slow Sebab ini berada di pasaran yang tak aktif. Pagi lagi pukul dia breakout support ni pukul a uh, 10 malam. Okey, lepas tu kita boleh nampak 11, 12 kan. Jadi it's not it's not best time lah untuk kita nak entry. Okey. Uh, so mungkin kat sini kita boleh entry tapi dia macam tengah buat rejection kan. Okey. So kita fast forward. Alright. Uh, kita fast forward lagi. Okay, so kat sini apa yang kita perasan kan Dia macam tengah buat support dan resistance yang baru Okay, kita buat support resistance yang baru Okay, dan dia ada breakout Macam dia nak so buat pullback So, okay, kat sini kita boleh nampak dia pada buku 12 Okay, ah uh, dia masih lagi dalam Dia dah pagi, cumanya dia berada di 12 tengah hari So, kita nak tengok pagi nanti. Maksudnya kita nak tengok di waktu tengah hari, volume ni dah start masuk ke belum untuk kita nak trade. Okay. So kita tengok dia masih boleh. So dia macam tengah buat breakout retest kat situ. Okay. So candle ni dia candle pukul berapa? Kita boleh nampak ni candle pukul 2. Kan. Jadi okay, kat sini kita dah boleh masuk sell sebab dia macam dah ada satu candle bearish. So kita boleh nampak dia ada breakout retest support ni. Di mana support resistance ni dia buat sideway ketika Awal pagi Pukul 1, pukul 2, pukul 3, pukul 4 kan Jadi kita boleh nampak Dia tengah break out retest Okay So technically kat sini Kita boleh masuk sell Kita boleh letak SL Dalam dalam 30 pips Okay So kita letak 30 pips dan kita tengok lah So biasanya kalau macam ni kan Saya tak Biasanya saya tak letak TP Tapi dalam perjalanan tu Okay Kita akan uh, Tengok dia Dah drop tu Kita boleh ambillah profit kan Okay So kita fast forward Wow oh, Apa jadi <laughs> Kita boleh nampak candle pada pukul 3 ni jatuh. Okay. So dekat sini simple je apa kita buat. Alright. So masuk saya simple tu kita tunggu je. Kita tak kita tak entry kat sini. Kita tak entry kat sini. Kita entry bila market ni dah start laju lah. Okay. Bila volume dah start masuk kan. Jadi ini confirmation kita pada pukul 2 ni. 2 tengah hari. Sebab apa? Sebab pukul Sebelas pagi dia break out Lepas tu dia ada buat some kind of pullback Lepas tu dia ada confirmation Dia break out retest je Simple dekat sini Apa yang kita cakap ni adalah Dia buat break out retest So kita boleh nampak Kita kita ambil TP Saya letak TP kat sini 60 pips kan Tapi sebenarnya kalau dalam 30 pips ni pun uh, Saya dah close sikit lah Ambil profit taking kan Okay So dari segi persepsi H4 Kita boleh nampak kat mana dia nak jatuh Okay Dari persepsi uh, H4 ni kan kita nak, kita nak tahu kat mana kita boleh support. Okay, so sekarang ni kalau, kalau dia nak, dia nak drop. Okay, kita kena letak support pula. Okay, so kita ada support dekat sini kan. Kita akan ada support kat bawah. Cumanya, okay, kita tak tahu kat support mana yang dia boleh membuat perubahan trend balik. Sebab sekarang ni dia nak menjunam. Kan, jadi kita tak tahu bila dia nak menaik semula. So, pastikan setiap kali dia drop bila kita dalam setup macam ni. Dia drop, kita ambil profit. Dia drop, kita ambil profit. Okay. Ha, so, bermaksud kita consistently mengambil profit. Okay. Ha, so, kita nak tengok sejauh mana benda ni boleh drop. Okay. Untuk kita buat profit. So, kita fast forward. Huh, dahsyat. So, setakat ni kita boleh nampak lah dia dah drop hampir 100 speed. Dua candle sahaja dekat sini. Satu candle, dua candle. Ni H1 eh. Okay. So, korang boleh nampak tak betapa powerfulnya. Okay kita menggunakan trend line ni. Okay. Kita menggunakan trend line, kita menggunakan support resistance untuk buat benda ni dan kita boleh dapat hampir 100 pip. So bagi saya kalau kita sabar mungkin 2-3 hari kita dah dapat setup macam ni, kita sabar pun okay, dan kita tak kejar market, rasa kita boleh dapat benda ni. Okay. So ni adalah candle pada pukul 4. Alright Dia dah jatuh Hampir 100 pips Okay So kalau kita tengok H4 ni pun Santik lah setup ni kan Dia pun menjunam Jadi kita tak tahu Adakah dia akan reject kat sini Sebab bila menjatuh ni Kita kena cari support Di mana dia boleh berubah Okay So kalau kita fast forward kat sini Dia menjunam lagi Dia dah sampai support So bila dia dah macam ni kan Tolong jangan biarkan Profit korang ni Haa tertenganga macam tu okay? ha, Maksudnya Jangan biarkan profit ni floating lah Close lah sikit Close sikit Close sikit Jadi trader yang bijak okay? Sebab kita dah nak sampai ke dalam satu kawasan resistant kat sini We don't know what going to happen Dia boleh break out Dia boleh reject kan Kita fast forward okay? Dia cuba nak break out Adakah dia akan break out Dia break out okay? So dia ha, Tapi nampak ni Tadi dia nak break out Dia nak menaik semula So sekarang ni kita boleh nampak Mungkin dia nak buat Pullback dulu okay? ha, Dia dah buat pullback H4 dah close bearish So kat sini kita boleh nampak dia dah create satu resistant untuk dia continue menjunam. So adakah dia akan menjunam? Yes, dia tidak menjunam, okey. So dia masuk balik dalam ranging ni tapi dia tak dia tak sebesarlah macam ranging yang kat sini kan. Okey. Fast forward. Alright, dia bullish, okey. Ha, ah, mungkin dia nak membuat perubahan trend dekat sini sebab tu kita pesan okey, kita kena uh, continually membuat take profit. Okay, So kita forward lagi Forward So kat sini dia buat resistance Dia tak buat kat sini Dia buat kat sini Dia continue menjunam Okay so kita nak tengok lah Dia boleh tak jatuh dalam 200 pips kat sini Okay Kita nak arguably let's say Sekarang ni dalam 126 Okay kita nak tengok Kita nak tengok boleh tak dia jatuh dalam 200 pips Okay, dia dah jatuh dah dalam 268 p. Bagi saya, setup ni one of the best trade untuk USD Swiss untuk kita pakai uh, trend line. Okay, so saya tak nak lah pergi ke bawah-bawah lagi kan. Okay, ah ha, so bila dah macam ni 200 pips ni untuk intraday dah bagus. Kalau seminggu benda ni jadi kan dalam seminggu isni sampai Jumaat korang dapat 260 pips dalam satu pair ni dah cukup bagus lah ok trading ni dia pasal apa yang kita dapat daripada technical yang kita dah buat. Okay, sebab technical ni dia main peranan penting. Kita kat sini kita tak pakai pun news. Kita tak pakai news kan? Kita tak pakai news fundamental. Okay. Kita menggunakan trend line, kita menggunakan support resistance, kita sabar, okay, lepas tu kita tunggu, kita tunggu, kita tak entry pada pukul 12, 1 pagi, 2 pagi, 3 pagi, 4 pagi, kita tak entry. Eh. Okay. Kita entry di waktu normal, di waktu tengah hari. Okay. Sebab kita nampak structure tu. Kita tak kejar pun market. Okay. Jadi dalam video ni memang banyak gila yang korang boleh belajar. Dari segi trendline, support resisted, kesabaran. Waktu yang korang kena entry. Okay. So kalau video macam ni. Bantu korang. Okay. Uh, jangan lupa untuk subscribe ke page kita ataupun subscribe ke YouTube channel kita. Okey, biar YouTube channel kita grow dan dapat membantu ramai lagi insan-insan trader di luar sana yang tengah struggle, yang tengah memang dia serious pasal trading. Cuma ni dia terpesong jalan lah. Okey, kadang dia pakai teknik tu, teknik ni. Okey, ah so macam teknik trend lah ni dia takkan selalu eh. Korang jangan lah. Okay lah. Hari ni aku nak tarik market yang boleh bagi aku 200 pay. Jangan macam tu. Dia kena happen. Okay. Dia adalah satu benda yang naturally dia happen. Okay. Ha, dia semula jadi. Cumanya, simptom-simptom tu kita dah boleh nampak lah kan. Simptom-simptom ha, ni macam kita boleh nampak. Dia break out dia retest cantik, lepas tu drop. So, ni sebab tu saya cakap ni, ini adalah one of the best trade lah. Okay. So, thank you kepada semua yang sama-sama dalam Journey konsep trendline ni. Kalau korang tengok video ni sampai habis, okay, saya percaya korang akan dapat ilmu yang korang tak dapat di luar sana. Okay. Saya percaya benda ni akan bantu juga untuk korang jadi seorang Successful Trader Okay So kalau korang suka video ni Di mana video dalam video ni Kita buat 200 pips Okay Memanglah bukan Tak, tak buat betul-betul Tapi kita belajar sesuatu Percayalah ilmu tu lah Benda yang paling penting Daripada apa-apa segalipun Okay So terima kasih Yang layan video ni sampai habis okay, Saya Samsul untuk uh, membantu korang bimbing korang dalam uh, Forex journey InsyaAllah kita akan jumpa lagi di video yang menarik okay, Saya perlukan masa untuk research kan Saya perlukan masa untuk cari konten-konten yang menarik okay. So kat sini kita SL pun tak banyak dalam 30 pips Sebab saya cakap SL 30 pips dalam 30 pips je okay, Sebab itu memang kita punya retail trader punya SL lah okay. Uh, so rezeki kat sini Alright. So kalau korang jumpa saya tak yang macam ni. Jangan. Jangan fikir 2-3 kali. Ambil je. Dan belajar daripada pengalaman. So benda macam ni. Saya buat 2-3 kali. Kadang benda ni jadi. Kadang tak. It's okay. Sebab market bukan perfect. Kita pun bukan perfect. Alright. So itu saja. Uh, saya rasa video ni dah panjang eh. Okay. So harap tolong tengok sampai habis okey kalau buat nota lagi cantik kalau terus buat dalam market lagi cantik alright so kita akan jumpa di video akan datang terima kasih kepada semua assalamualaikum dan salam sejahtera take care insyaallah kita jumpa di next video